Tujuh ratus Ush Lapan ratus Sembilan ratus Dan juga Seribu orang Alhamdulillah So bermula dengan basic serba sedikit Basic sebenarnya kita tak perlu nak tahu macam-macam perkara lah Nak kena tahu dia punya Uh, major pair you, apa? Minor pair apa semua tu Itu sekadar Information untuk knowledge tambahan sahaja Yang betul-betul basic ni kita nak kena tahu Yang melibatkan trade Sebab kita kena ingat Objektif utama kita Nak buka MT4 ni memang nak trade je uh, Kita tak perlu sangat nak tahu keseluruhan Basic nak kena tahu macam mana Uh, pasal dunia-dunia luar ke Nak kena tahu macam mana wujudnya Major pair, minor pair yang bergabung-gabung ni semua USD depan belakang macam mana uh, Nak kira-kira pips Benda yang kira pips ni semua automatik Datang sekiranya korang dah tahu Bahagian-bahagian trade apa yang korang nak fokus So bila korang nak kena fokus bahagian yang Melibatkan trade So korang cuba tengok balik Korang trade sekarang ni korang analisis guna apa Cuba korang komen Korang trade dan analisis guna apa apa platform korang? Betul. Trading View dan juga MT4. Dua ni sahaja yang korang guna untuk trading. Jadi sekarang dalam kedua-dua platform ni, kita kena kenal apa itu candlestick. Okay. So apa pula dia punya trending. Ha, kita tak perlu nak tahu banyak benda Cukup tahu candlestick Tahu apa itu trending dia Dan yang paling penting adalah Tahu macam mana nak guna MT4 Dan guna Trading view ha, dua, Benda ni je yang korang kena tahu Tak perlu tahu banyak-banyak Selebihnya bila korang dah faham basic ni Automatik korang boleh faham Apa teknik-teknik advance yang kita ajar Sebab apa yang saya ajar Teknik advance yang selama ni Student saya masuk dalam kelas Yang berbayar tu dia orang sebenarnya sangat mudah faham dengan ayat yang kita cakap sebab kita cakap bahasa yang paling simple. Ha, betul tak? Kau orang belajar dengan saya saya sebut tak bahasa yang macam pelik-pelik tak kan? Saya sebut bahasa simple je, mudah untuk kau orang faham. Kau orang tak perlu nak kena uh, dengar bahasa Inggeris ke daripada saya tak ada. Saya jarang sebut bahasa Inggeris. Ha, saya speaking Melayu, semua faham. Senang. <laughs> Okey eh? So kita explain sedikit pasal candlestick sahaja. Ha, ni sekejap basic ni tak lama sebenarnya. Nak bagi korang faham siapa yang newbie, saya nak tekankan benda ni je yang korang kena tahu. So candlestick dia ada dua jenis. Dia tak ada banyak jenis sifat dia. Candlestick ni lebih kepada sifat dalam market tu, dalam chat. Dua jenis yang kita selalu tengok adalah bullish dan juga bearish. Ini nama candlestick yang biasa appear dalam chat. So apa itu bullish? Bullish adalah candlestick yang melibatkan kenaikan. Kenapa kenaikan? So, siapa yang tak tahu basic, mari kita explain. Macam mana kita boleh kata ke, melibatkan kenaikan? Maksud dia adalah, bull tu maksud dia apa? Boleh tak korang komen beramai-ramai? Apa maksud bull dalam bahasa Melayu? Apa maksud bull? Okay. Ah, bull ni lebih kurang kerbau. Ah, mak maksud dia kerbau kan? Seladang, kerbau. Ada yang kata lembu. So kalau kerbau kita nampak dia ada tanduk. So tanduk dia kalau dia nak tanduk orang dia akan menanduk daripada bawah ke atas. Sifat dia tanduk dia macam ni dia dari bawah menanduk ke atas. Itu maksud dia. So bullish sifat dia naik dan biasanya kita akan panggil sifat dia buy jugalah. Buy daripada bawah lowest lowest sampailah dia naik jadi high sebab kita beli dengan harga yang rendah lowest beli dengan harga yang murah siapa nak beli dengan harga mahal itu maksud dia lah dan bearish pula maksud dia adalah betul ada orang komen dah maksud dia beruang beruang ni sifat dia apa pula so kita tengok sifat dia penurunan ataupun turun macam mana yang dimaksudkan penurunan relate dengan nama bearish ni nama bearish tu dia tengok bear. Bear ni, beruang ni, dia ada kuku yang tajam. Kuku yang tajam dia, dia akan cakap orang daripada atas ke bawah. Kalau dia bawah ke atas, macam pelik pula. Ha, style pula beruang tu. Kalau dia pada bawah ke atas, dia cakap. Ha, macam manusia pula kan. So, dia kena cakap daripada atas ke bawah. Itu memang sifat yang biasa dia buat. Ha, okay. Eh? Jadi, maksudnya daripada atas ke bawah, kuku dia tajam daripada atas ke bawah. So, bermula daripada tinggi, jadi rendah. Low. Jadi maksud penurunan ni lebih kepada sell, jual. Kita akan lebih jual pada harga yang mahal, tinggi. Itu maksud dia. Ha, beruang take empat, saut dari bawah ke atas. Aha, itu beruang game. Aha, game game lah. Itu biasalah tu. Beruang buat apa kan? Ha, macam macam anda lah. Okay, eh? Tapi secara lumrahnya kita nampak biasanya dia buat macam yang kita sebut. Okay. Eh? Alright, so faham tak apa maksud bullish bearish punya explanation? Kalau faham komen saya faham sekejap. Okay Cuba korang komen saya faham Yang ni simple je jangan risau Kejap je tak lama pun Faham faham betul Okay eh Jadi bila korang faham saya tunjuk satu dua contoh Dekat chat Okay so nampak tak chat sekarang Kalau nampak komen saya nampak Ni saya delete Yang ni sebelum ni punya live kita lah Kita delete balik Nampak? Okey cantik. So bila korang nampak, kita tekankan balik yang tadi. Kita ada dua jenis nama candlestick. Bullish dan bearish. Bullish dan juga bearish. Bullish adalah sifat naik ataupun buy candlestick. Bearish adalah turun ataupun sell. Jadi dua beza ni dalam chart kita nampak sekarang ada dua color. Merah biru, merah, merah, biru, biru, merah, biru, biru, merah, merah. Dua color je, tak banyak pun. Kan? So bila ada dua color, so maksud dia nak bagi tahu kita supaya kita nampak perbezaan dua benda ni. Kalau semua ni sama color, merah, kita tak tahu candlestick tu nama dia apa. Dia sifat dia apa. Kita tak nampak jelas. So nak memudahkan kita, kita colorkan dia supaya kita faham dan nampak apa yang sifat dia punya nama ni. Buy ke sell. Itu maksud dia. Ha, candlestick ni boleh tukar color sebenarnya. Kalau dekat MT4 lah, Dari view ni saya rasa boleh juga. Saya pun tak pernah tukar lagi. Ha, ni boleh tukar color. Ha, nanti kau orang tengok sendiri eh. Okay eh. Alright. So, kita zoom in sikit. Bila kita dah kata bull, bullish, sifat dia naik. So candlestick ni apa yang dia uh, kita pakai? Buy ke sell? apa jawapan korang? Bullish. Ah betul. Jadi kalau bearish candlestick stick sell, just hafal saja. Bullish candlestick stick buy. So buy yang normally kita pakai color biru atau hijau. Itu yang standard eh orang pakai. So mana yang warna biru ni, sifat dia adalah naik. Sifat dia adalah naik. Itu maksudnya sifat dia daripada open dia naik. Naik. Itu maksud dia lah buy. Kalau bearish, sifat dia adalah turun. So mana yang bearish ni? Color merah. Daripada atas, turun. Daripada atas, ha, dia main turun. Dia pernah turun kat situ. So daripada atas, turun. Ha, sifat dia daripada atas, turun. Buy, naik. Sell, turun. Itu maksud dia. Candlestick. Okay eh. So simple tak? Untuk basic. Yang siapa yang tak tahu basic, Sangat simple sekiranya korang hadam yang ni dulu Kenapa nama bullish, kenapa nama bearish Dan mana candlestick yang kita pilih Itu sahaja, tak susah okay, eh? Clear kan? Betul, simple sangat Dan bila korang dah faham candlestick ni punya nama Barulah kita explain kat korang trending Tapi korang kena tahu Nama candlestick memang ada bullish Dan bearish tapi ini nama candlestick dan dia juga ada jenis-jenis candlestick. Ha, itu lain eh. Jenis-jenis candlestick ada banyak sangat. Jenis-jenis CS. CS ni buy, CS sell. CS sell, CS buy. Itu CS kan nama candlestick. Ni jenis candlestick. Boleh tak kau orang tolong sebut jenis-jenis candlestick yang biasa kau orang tahu? Apa jenis candlestick yang biasa kau orang tahu? Ah pandai. Dia banyak. Doji, Engulf, pin bar, hammer, double maru, harami. Itulah nama jenis-jenis candlestick. -jenis ah ha, dia beza. So itu kita melibatkan technical analysis. That's why saya ajar dalam YouTube, ada dalam Telegram, ada juga dalam TikTok kita ada ajar. So yang tu tak apa. Yang tu korang orang boleh research sendiri bahagian jenis-jenis candlestick -jenis search je dekat Google ataupun ada yang bahagian dalam YouTube saya ajar jenis-jenis candlestick -jenis macam ni. Jangan risau eh. Ha, tu basic. Okay, Jadi sekarang kita patah balik ke tadi kita punya conteng-conteng tu. Alright. So korang dah faham candlestick. Dah faham ke belum? Kalau dah faham komen saya faham beramai-ramai. YouTube memang padu. Alhamdulillah. Thank you Tuan Isam kita. Faham. Saya faham. Alhamdulillah. Saya faham beramai-ramai. Mantap. Okay baik. Terima kasih siapa yang komen. Terima kasih banyak-banyak. Jadi kita akan ajar korang trending. Serba sedikit pasal trending. So trending, apa yang market buat? Market ni dalam chart kita lah. So market dalam chart kita bergerak naik turun, naik turun, naik turun. Untuk yang kita trade ni, dua hala pergerakan dia. Naik turun, naik turun. Kita boleh trade buy, kita boleh trade sell. Itu maksud lah. Dan apa yang dimaksudkan naik turun? So naik turun tu dibahagikan kepada tiga jenis turun naik tu. First adalah ha, macam korang komen, uptrend. Uptrend. Ha, Tukar color. Bosan lah color ni. Purple pula. Kedua adalah downtrend. Ketiga adalah sideway. Pandai. Jadi ketiga-tiga ni lah yang kita panggil tiga jenis trending. Ha, kan kita kata market tu naik turun, naik turun. Tapi dia ada spesifik dia. Dia tiga jenis naik turun dia macam mana. Uptrend dia, naik turun dia daripada bawah, naik macam ni ke atas. Ini uptrend. Korang akan lagi nampak dalam bentuk line chart. Line chart. jadi saya buka line chart tu apa. So, downtrend pula daripada atas, menurun. Itu maksud downtrend, trending sedang turun. So, faham eh? Jadi sekarang ni apa itu sideway? Sideway adalah harga dia main dalam kawasan yang sama. Dia kejap naik, kejap turun balik. Kejap naik, kejap turun balik. Kejap naik, kejap turun balik. Kejap naik. Ha, so, kita panggil sideway. So, tiga jenis trending yang korang wajib hadam sebelum korang nak belajar yang advance. Faham? Okay, eh? so clear tak pasal trending ni? Boleh tak korang komen saya clear? Ha, jadi, kita nak masuk advance. So, kalau korang dah faham ni, baru kita akan ajak advance lah. Okay. Eh? Clear, cikgu? Clear. Okay, baik. Alhamdulillah senang Nasib baik korang faham Senang kita nak explain ni Okay eh So kita tunjuk serba sedikit dalam chat So dengar eh Okay so korang akan nampak chat Cara nak paling senang baca trending Kita buka high time frame ke low time frame sama je Cuma kita nak tengok saja secara basic trend, uh, Untuk trending punya Tak sesuai sangat nak pakai technical analysis Ha, jadi kalau kita sekadar nak tahu, bolehlah tak ada masalah. So kita buka line chart, kita tengok trending. Jadi kita tengok sekarang ni, kalau H4 ni, ini 4H ni H4, kita punya time frame sekarang, kita buka. So apa yang dia buat sekarang? Ah, ha, ni kita panggil trending apa? Cuba korang komen. Ah ha, betul Pak Andai, sideway. Sideway, inilah kita panggil sideway. Tapi sekiranya korang belajar follow arah lawa arah saya, dia masih lagi berada dalam zone H4 by follow arah. Menyebabkan dia sideway. Ha, kalau korang tak belajar candlestick yang saya marking follow arah lawa arah tu, mesti korang pilih candlestick yang dalam ni semua, betul tak? Kan? Ha, tu beza bila kita belajar dengan saya atau belajar sendiri. So kalau korang tak belajar dengan saya, korang mesti tak tahu apa punca sideway ni berlaku. Antara yang sebab dia ujung ni je. Tak semua orang akan pilih candlestick yang dulu ni. Yang hari tu punya. Last week. Kan? Itu contohlah. Okay. Next adalah buka line chart balik. Okay. Ni trending apa pula? ah ha, ni trending apa? ah ha, betul. Uptrend. Maksud dia sedang menaik. Uptrend waktu tu. Itu maksud dia lah. Tengah trending menaik. Jadi kita semak lagi. Nak belajar faham trending lah. So secara out macam ni Zoom out macam ni Korang akan nampak secara besar dia ha, Ni kita panggil downtrend Secara yang besar-besaran Downtrend ha, Kalau sebelah dia Uptrend Itu maksud dia Nanti kalau teknik yang uptrend, downtrend ni Saya akan buat satu And ada video khas untuk korang Jangan risau Sebab cara baca trend sebenar Bayang-bayang breakout je Breakout, breakout, breakout kita nak the best breakout nanti saya akan ajar korang jangan risau itu video saya akan kasih next time lah malam ni tak sempat nanti Okay, boleh. So, kalau korang, kalau korang faham komen, saya faham untuk part trending. Trending ni sangat simple sebenarnya. Ha, jadi, kalau newbie di first time dengar, mungkin confuse sekejap je lah. Tapi kalau korang yang dah biasa dalam trading ni, insyaAllah ini paling celah gigi korang je sebenarnya. Ha, okay, betul eh? Saya faham, cikgu. Alhamdulillah. Thank you, guys. Jadi, kita akan ajar korang. Last, untuk basic. Yang terakhir, eh. Sebelum kita masuk, kita punya basic, ah, kita punya advance je lagi. Okay, basic kita dah tahu dah. FD4, korang kena belajar tekan-tekan. Ha, ini wajib, eh. Kena belajar tekan-tekan FD4. -tekan tak tahu tekan buy, sell, susah juga. Kita kena belajar tekan buy dan sell. Nanti korang download FD4 korang korang cuba buka akaun demo, tekan dulu buy sell. Tak kisah lot berapa, yang penting akaun demo kan untuk permulaan kita faham macam mana tak teka tekan-tekan MT4 ni. Bahagian setting nak kena tahu. Uh, nak tukar color lagi. Okay, lepas tu nak apa? Nak buang indikator yang kadang-kadang dia ada dekat situ. So yang MT4 ni memang korang kena betul-betul kaji betul-betul. Semak balik skill korang first time download. Uh, sebab ada orang dalam YouTube dia dah ajar dah pasal MT4. Nanti kau orang try research balik MT4. Trading view pun sama. Download dekat handphone kau orang ataupun search je dekat dalam Google dekat laptop tu nanti keluar tadi review macam saya lah tadi. Uh, so yang ni kau orang kena belajar tekan-tekan dia punya tool sahaja macam yang tadi saya tunjuk. Sekarang ni kan. Okey, ni semua trading view, belajar yang bahagian tool kiri ni sahaja. Uh, tak banyak pun dan semua ni dah diapir kat atas tinggal nak klik sahaja mana satu so simple sebenarnya atas ni nak kena faham atas ni time frame dan ini adalah pair yang kita pilih SAUUSD kita trade gold so saya ajar korang gold pakai yang gold punya orang eh dan yang terakhir adalah bila korang dah faham candlestick dah faham trending kena faham macam mana open close kita buka, tutup. Macam mana candlestick buat macam tu? Bergerak. Sekejap saya tunjuk. Sekejap. Set. Ha, betul. Kita pakai Oanda. So macam mana candlestick beroperasi? Ha, ni sangat simple sebenarnya. Tapi tak semua orang faham benda ni. So kita akan explain dekat korang. Untuk yang tak faham lah. Supaya korang akan lagi jelas lepas ni. Jadi candlestick ada dua jenis. Candlestick buy, candlestick sell. Ha, saya conteng saja. Minta maaf kalau tulisan saya buruk eh. Ha, saya conteng-conteng pakai mouse je. Alright, so candlestick buy. Kita lukis dulu candlestick buy. Biasanya orang pakai hijau ataupun biru. Okay, saya lukis buy. Okay, so ni adalah candlestick buy. Biasanya orang pakai warna hijau ataupun biru kan. Jadi cuba korang fikir kebiasaannya bila candlestick buy dah siap dia akan open candlestick belah kanan dia so dia akan buka dekat mana dekat high ke ataupun low dekat body yang dah siap ni mana satu yang dia akan buka lepas dia dah close ni siap dia close mesti dia buka baru kan ah pandai ramai dah faham maksudnya dia akan buka start daripada sini another dekat kawasan high untuk candlestick buy sebab sifat dia naik So bila sifat dia naik Sifat dia kena siap dekat sini Shadow yang kita nampak ni adalah Weak ataupun shadow yang kita nampak ni Adalah harga yang pernah singgah Tapi tak nak siap kat situ Itu maksud dia Harga yang pernah singgah Harga yang pernah singgah Tapi tak siap kat situ Dia tak declare nak siap kat situ Yang singgah saja, Yang pernah singgah Samalah bawah tu pun Bawah ni pun sama shadow atas shadow bawah sama je. Ah ha, betul. So berbalik tukar kepada candlestick sell apa pula dekat mana pula dia punya cara dia nak buka yang baru. Candlestick sell sifat dia turun. So bila turun high ke low body yang dia kena open candle baru. Close dan open baru. Mana jawapan korang? Betul. Jawapan dia, dia akan buka dekat sebelah ni untuk buat candlestick baru. So dia akan bergerak bermula dekat sebelah lah current price dia nanti. Itu maksud dia. Dan ini kita panggil kawasan low untuk dia open farm untuk candlestick sell lah. Ha, tu contoh. Jom kita buka time frame sekejap. Okay ni chart korang akan nampak. Jadi untuk nak bagi kita laju sikit nampak kita buka M1 lah laju sikit. Saya autokan dia. Okay baik. Okay, cuba korang tengok sekarang ni. M1, dia buat candlestick buy tadi. Bila dia buat candlestick buy, siap terus buka kat sebelah. Itu maksud dia. Okay, kita tunggu 8 saat, 7 saat lagi. Kalau dia buat sell, buka sebelah dia terus. Candlestick baru dia. Ha, tunggu sekejap eh. Kasih siap dulu. Okay, ha, lambat pula buka dia. Tapi dia akan buka sebelah. Ha, buka sebelah. Itu maksud dia. Kalau sell, dia buka sebelah. Kalau dah siap buy dia buka ke atas high dia dia buka sebelah. Itu maksud open dan close candle. Close dan open candle. Faham eh? Clear tak? Itu maksud dia. So kalau korang kaji dekat big time frame yang dah siap ni senang sikit lah Okay contoh big time frame, high time frame Bila candlestick merah dah siap Mestilah dekat kawasan low dia akan buka So dia buka kat sini permulaan dia ha, Itu maksud dia Bila candlestick buy dah siap permulaan dia kat sini buka bila merah ni dah siap, permulaan dia dekat sebelah-sebelah. Dia tutup kat bawah, buka kat sebelah. Sekarang ni, bu siap kat sini, buka kat sini. Ah, Itu maksud dia, simple sangat. Ini sekadar basic lah untuk yang tak tahu macam mana harga bergerak. Dan yang menggerakkan dia adalah current price yang dot-dot-dot ni. Sejak dia buka kat sini, macam mana dia boleh bergerak kat sini? Itulah kerja current price. Market sedang bergerak, bergerak lah daripada sini. Okay eh, faham eh? Ah, ha, that's why bila saya buat live forecasting, kita kena semak dekat mana current price. Betul tak? Tapi saya tak spesifik. Maksudnya, bila kita nak semak current price tu, kita kena tengok balik dekat mana permulaan current price tu buka. Permulaan current price buka sebenarnya dekat sini. Ha, itulah maksud yang saya nak sampaikan. Tapi saya tak cakap lah dalam live forecasting sangat. Saya suka bertapis sikit lah money yang saya ni. Okay. Alright eh? So itu sahaja untuk kita punya basic. Jadi kita nak ajar ke orang teknik advance pula.